Nak senang ambil gambar ya? Okey, jap. Ibu nak ambil video jap. Ini video. Video. Dek, sini malam ambil dah, Dek. Nanti ada tengok dekat YouTube malam, ya. Dek. Oh, nak wajib ni. Eh. Tak ada pasangan. Mak tak nak jalan ke, Mak? Tak nak jalan ke? Tak ada tempat lagi. Tak ada tu kat rumah tu. Ni tak usah angkat mama ni je. Kita cari je. Kita nak.